Hai guys, assalamualaikum. Hari ni I nak unboxing satu parcel yang I baru beli sebabnya I sebenarnya terjerat lah sebabnya bila tengok kat IG tu, I kan scroll tengok dekat bahagian shop tu. Ada dah ternampak satu benda ni memang cantik sangat. So I macam berminat gila. Pasal I dah tengok I punya saudara ada beli. So I pun rasa macam nak beli jugalah. So akhirnya I terbeli juga. So you guys nak tahu apa dia? Stay tuned. Ha, tu dia. Ni yang sampai tadi tu. Bukan, tapi ni pasal dia. Wow. Daripada christyng. Okay, you guys sabar ya, I nak buka. Okay, nampaknya I dah potong, I dah gunting. So bismillahirrahmanirrahim. Oh my god, sabarnya. Oh, dah sampai dah. Oh my god, sekejap. Tu dia. Sangat cantik. Love killer. Okay. So, ni daripada christyng. Okay, kita ada buat nama. So, nama I muat ni je. Sebab dia bagi 10 huruf sahaja. So, ini nama produk dia. Fill more monogram canvas thought. So kalau you guys berminat, you guys boleh pergi dekat IG dia. Then you guys boleh klik dekat website dia lah untuk dapatkan. So I punya ni colour white orange. Sangat nice.